Baru-baru ini terdapat kabar angin yang mendakwa Gigi dan pasangan baharunya Dabita Sabri sedang menyulam cinta dan bakal berkahwin dalam masa terdekat ini. Difahamkan bekas isteri Gigi yang juga pengacara Eli Arafin menyambut baik kabar angin mengenai dakwaan bekas suaminya Gigi Masin akan mendirikan rumah tangga dengan atlet terjun negara Nol Dabita Sabri. Menurut laporan satu media, pengacara program H-Life itu tumpang gembira dan mendoakan pasangan tersebut dipermudahkan segala urusan. Dalam pada itu, Eli menjelaskan dia sentiasa mendoakan Gigi yang juga pelawak menjalani kehidupan penuh bahagia selepas mereka mengambil keputusan untuk membawa haluan masing-masing sejak 2 tahun lalu. Eli juga mendedahkan bahawa Gigi adalah bekas pemain hoki kebangsaan dan dia percaya bahawa Dabita boleh menjadi pengganti yang lebih baik daripadanya. Dalam pada itu, Eli juga tidak mahu Gigi dalam kesunyian tanpa teman hidup. Terdahulu, Eli dan Gigi berkahwin pada 9 September 2016 namun bercerai 4 tahun selepas itu dan tidak dikurniakan cahaya mata. Tahniah diucapkan kepada Gigi dan Dabita di atas perkahwinan yang bakal berlangsung. Apapun, diharapkan hubungan mereka akan terus dipermudahkan hingga ke jenjang pelamin.